سينا. Sini sini belum boleh ke sana. Sini nak nak. Sini sini. Nak sini nak. Nak nak agak limpek uang nak sini. Sini. Ngapa nak nak sedih nak ya? Baik innalhamdah wa ni'mat lakawal mulk wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah alhamdulillahi rabbil alamin rabbana atina bid dunya